Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah, 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina. Ya Allah, kurniakan kepada kami semua hakikat ikhlas yang sebenar-benarnya dalam setiap niat, ucapan dan perkataan perbuatan kami, hanya semata-mata mencari redha Engkau jua, tidak ada yang lain ya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya untuk kami menolak meninggalkan maksiat, dan tidak ada kekuatan ya Allah untuk kami buat taat kebaikan kecuali dengan izin pertolongan daripada Engkau jua ya Allah. Alhamdulillah, pertama-tamanya saya ingin mengucapkan ucapan wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sabahal khair, sabahan nur. Ya, mudah-mudahan pagi ini penuh dengan cahaya kasih sayang, cahaya keceriaan. Ya, mudah-mudahan hari ini insya-Allah lebih baik daripada hari semalam ataupun hari kemarin. Dan sentiasa kita termotivasi untuk terus melakukan kebaikan dan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada rasa sedikit pun rasa jemu, ya. Kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala juga para malaikat tak pernah jemu pun untuk menulis kebaikan, ya, kebaikan, ketaatan yang kita lakukan, tak pernah jemu, sehinggalah manusia itu sendiri akan merasa jemu untuk melakukan ketaatan dan kebaikannya. Jadi kita menyambung terus kepada perbicaraan ayat 155, ayat 155 surah Al-Baqarah yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfuthi was samarat wa basyiris sabirin, yang kita telah berulang berkali-kali pengertiannya, yang mana berdasarkan kepada ayat 155 surah Al-Baqarah ini, ya, disebut dalam tafsir At-Tabari. Qala Ibnu Abbas, ya, telah berkata oleh Ibnu Abbas, akhbarallahu al-mu'minina anna dunya daru bala'in. Ini kata Ibnu Abbas. Ya, Ibnu Abbas pun ada kitab khusus dipanggil Tafsir Ibnu Abbas, ya, Tafsir Ibnu Abbas. Ya, bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Ibnu Abbas, akhbarallahu al-mu'minina anna dunya daru bala'in. Ya, Allah Ta'ala mengkhabarkan, Allah Ta'ala nak beritahu kepada orang beriman ini bahawasanya dunia ini adalah apa dia? Daru bala'in. Dunia ini adalah negeri tempat cubaan dan ujian. Ya, dunia ni adalah apa dia dipanggil? Tempat daru bala, tempat bala, tempat ujian. Ya. Jadi itulah keadaannya, itulah hakikatnya. Bila kita duduk ada dua ni, pasti kita akan berhadapan dengan berbagai-bagai ujian, cubaan dan bala. Wa annahu, kata Ibnu Abbas lagi, wa annahu ay wa annallaha, dan bahawa sesungguhnya Allah Ta'ala
mubtalihim fiha, Allah pasti akan menguji orang beriman ketika dia berada di dunia ini. Itu pasti. Ya. Makin kuat iman kita, makin kuat pegangan kita, ya. Makin, ya, maknanya kita jaga agama kita, maka makin besarlah ujian bala yang akan kita hadapi. Tapi sebaliknya, ya, kalau kurang iman kita, kurang ibadah kita, kurang hubungan kita dengan Allah Ta'ala, maka sedikitlah ujian yang kita hadapi. Tapi apa pun, wa annahu mubtalihim fiha, Allah pasti akan menguji orang beriman ketika dia berada di dunia ini. Bila begitu, wa amarahum bis sabri, Allah yang menguji kita, dan dalam masa sama Allah kata wa amarahum, dan Allah perintahkan orang beriman bis sabri, supaya bersabar. Ya, kita kena sabar. Asal as-sabru ni ialah al-habsu. Ya, al-habsu. Ya, al-habsu mana tahan. Ya, jangan kita ikut rasa marah. Ya, jangan dituruti rasa marah tu, sabar, tahan. Ya, bawa bertenang. Ya, jangan diikutkan emosi. Bawa bertenang. Ya, bawa banyak-banyak istighfar balik. Istighfar banyak-banyak. Salawat banyak-banyak. Ya. Biar urat-urat saraf fikiran kita tu biar jadi tenang balik, ya, jadi normal balik, supaya kita dapat berfikir dengan lebih baik. Ya, sebab bila kita beremosi, marah sebagainya, tidak ada sabar, dia seolah menutup, ya, urat-urat saraf di kepala kita tu, sehingga kita tidak nampak yang lain, malaikat kita nampak, kita akan bertindak dengan mengikut hawa nafsu. Na'udzubillah. Jadi jelas, ini kata Ibn Abbas, Allah pasti menguji kita orang beriman, dan masa sama Allah perintahkan kita supaya kita kena sabar. Ada juga kadang-kadang, ya, setengah-setengah orang cakap, dia tak apalah. Dia tak apalah, dia tak apa. Bukan masalah dia tak apalah, dia tak apalah. Setiap orang di kalangan kita ada ujian masing-masing. Kita melihat orang tu zahirnya, tapi di sebalik kehidupan kita tidak tahu. Ya, kita ingat orang-orang yang berjaya, orang yang kelihatannya zahirnya, ya, nampak ada sedikit kesenangan, tapi kita kena ingat, di sebalik sedikit kesenangan yang sedang dinikmati, dia telah menghadapi segunung cobaan dan ujian yang berbagai-bagai. Kita tidak tahu. Ya. Ada orang barangkali Allah Ta'ala takdirkan daripada kecil sampai ke tua, tak habis-habis dengan ujian dan cobaan. Kena sabar. Kena sabar. Itu dah Allah Ta'ala sebut. Ya, Allah pasti akan menguji kita orang beriman, dan Allah kata wa amarahum bis sabri, kata Ibn Abbas, dan dalam masa sama Allah perintahkan kita supaya kita bersabar. Bila kita bersabar, wa basyirhum, maka berikanlah khabar gembira kepada orang yang benar-benar sabar dengan ujian ini. Ini masih lagi dalam tafsir At-Tabari. Dan disebut lagi Imam At-Tabari, dengan ujian ini, dengan datangnya bala, ujian, musibah ini sebenarnya apa? Fatabayyanu sadiqukum fi imanihim min kadhibikum fihi. Jelas. Ya. Dengan datang ujian kepada kita orang beriman ni, di sinilah akan ternyata. Ya, di sinilah akan nyata siapakah di kalangan kamu orang yang betul-betul beriman kepada Allah, ataupun siapa di kalangan kita orang yang kadzib, orang yang dusta dengan Allah. Ini disebut dalam tafsir At-Tabari. Kita kata kita orang beriman pada Allah, beriman kepada qada dan qada. Tapi adakah benar iman kita ataupun bagaimana? Takut iman itu hanya pada lidah saja, tapi tidak pada benar-benar dalam hati. Ini hikmah dia. Ya, bila Allah beri kita ujian, bala, sebab apa? Sebab Allah nak lihat. Ya, fatabayyanu sadiqukum fi imanihim min kadhibikum fih.
Ya, maka di situ akan nyata siapa di kalangan kita orang beriman yang betul-betul beriman dan siapa orang yang imannya adalah dusta. Hanya sekadar iman di mulut saja tapi tidak pada hati. Wa yu'rafu ahlul basair fi dinihim minkum min ahli nifaq fihi. Ya, dan dengan ujian yang didatangi kepada orang beriman, maka dapat dikenalilah siapakah orang yang ahlul basair, mana orang yang mempunyai mata hati dalam agama ini. Jika nak dibandingkan, berbanding dengan orang yang munafik, orang yang berpura-pura. Ini ujian, ini hakikat, inilah antara hikmah lain. Allah Ta'ala datangkan ujian, ya, Allah Ta'ala nak perzahirkan siapa di kalangan kita orang beriman yang mempunyai, yang celik mata hati dia, ahlul basair. Siapa di kalangan kita yang memiliki basirah mata hati. Kita tuan-tuan ada dua mata. Satu terpanggil basar. Basarun. Ya, basarun ni mana mata kasar kita pandang. Macam tuan-tuan ayah nombor pandang saya. Tuan-tuan guna basar. Yang kedua terpanggil basirah mata hati. Ya, sebab tu dalam Quran sebut apa? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tengok. Wa fi anfusikum, pada diri kamu itu, kata Allah, afala tubsirun. Kenapa kamu tak pandang dengan mata hati, bukan dengan mata kasar? Ya. Bukan dengan mata kasar. Allah suruh tilik pada diri kita ni, daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Allah suruh tilik apa? Pandang bukan dengan mata kasar, tapi dengan pandangan mata hati. Fahami ayat itu dah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ya, afala tubsirun itu merujuk kepada basirah. Ya, bila kita memandang sesuatu dengan mata hati, barulah akan datangnya, ya, pertalian kita dengan Allah. Baru datang kesedaran, ya, betapa keagungan kita, baru nyata di hati kita, ya Allah, ya, maha hebat, maha kuasanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi rupa-rupanya ujian ini datang untuk, ya, untuk kita dapat melihat siapakah orang di kalangan orang beriman, di kalangan orang yang beragama, orang yang ada mata hati, orang yang hidup mata hati, dengan orang-orang yang munafik, orang yang berpura-pura. Ya, orang yang syak, orang yang ragu-ragu dengan agama Allah Ta'ala. Ya, boleh jadi ada di kalangan orang Islam sendiri merasa macam terbeban. Ya, boleh jadi begitu. Ya, apa ni, aku semayang pun rezeki susah juga. Na'udzubillah min zalik. Ini kata-kata kena berhati-hati. Ya, aku semayang pun, ya, kena juga musibah. Orang lain tu tak semayang, ya, steady je. Astaghfirullahalazim. Tolong. Ya, tolong jangan cakap seperti itu. Ya. Jadi seolah-olahnya kita tidak redha dengan qada dan qadar Allah. Ya. Jadi kita kena ingat, kena sabar. Lepas tu saya katakan awal-awal dulu kan, orang yang ada mata hati, bila datang musibah, datang fitnah, dia sedar itu fitnah dan itu bala dan fitnah dan ujian yang Allah Ta'ala datang, dia sedar. Dan dia datang, dia sedar dan meyakini dia datang daripada Allah yang maha baik. Ya. Tetapi bila bala itu hilang, musibah itu pergi, ketika itu orang jahil, orang munafik, ya, orang yang ragu-ragu, baru sedar itu adalah fitnah dan cubaan dan ujian. Jauh bezanya antara orang yang beriman, orang yang ada mata hati, dengan orang yang tak ada mata hati. Ya. Disebut dalam tafsir Al-Kashaf, ya, Allah Ta'ala datangkan ujian ni, apa hikmah dia? Apa hikmah di sebalik ujian ini? Hal tasbiruna wa tathbutuna ala ma antum alaih minat ta'ah. Dalam tafsir Al-Kashaf, bila datang ujian, bala, musibah, macam sekarang ni COVID-19-nya, dengan apa-apa musibah lain sebagainya, ya, adakah kamu sabar? Ya, hal tasbiruna, adakah kamu sabar, wahai orang beriman,
wa tathbutuna, dan adakah kamu tetap di atas mengerjakan ketaatan kepada Allah, dan adakah kamu masih tetap menjaga diri kamu daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah. Ini hikmah yang besar. Ya, ini hikmah, antara lain hikmah ujian. Ya, adakah kita ni istiqamah dengan sembahyang kita, zikir wirid kita, dengan amal kebajikan yang kita buat ketika kita didatangkan ujian dengan bala. Dan adakah kita boleh jaga, kawal diri kita, yang kalaupun kita didatangkan oleh Allah dengan ujian pun, kita masih boleh kawal diri kita daripada melakukan perkara yang dilarang oleh agama. Ini antara lain hikmah Allah Ta'ala datangkan ujian dan bala. Dan tak sedikit orang sebenarnya, tak sedikit orang, bila Allah datangkan ujian yang bermacam-macam, mereka sudah longgar. Ya. Sembahyang pun mula dah. Ya. Akhir waktu. Sembahyang ya, ada setengah-setengah tu. Ya. Dulu rajin juga buat sunat, sekarang ni sunat dah tak buat dah. Langsung tak buat. Buat pun yang wajib. Yang wajib tu pun Allah. Hai. Bak kata ni sebenarnya toki-toki lagi nak habis waktu. Kalau sembahyang fardu. Nampak? Menunjukkan dia terkesan dengan ujian tadi tu. Orang beriman, ujian macam mana pun dia tetap jaga solat dia. Ya, solat itu adalah keutamaan. Malah dengan solat itu, wasta'inu bis sabri was salah. Kan Allah Ta'ala suruh, mintalah pertolongan kepada Allah bis sab, dengan sabar dan solat sembahyang. Lagi kita kena musibah, lagi kena jaga solat sembahyang kita, sepatut-patutnya begitu. Ya, wasta'inu bis sabri wassalah, mintalah pertolongan dengan Allah dengan sabar dan dengan kita mengerjakan solat, lebih-lebih lagi solat fardu. Jaga solat. Ya, walau sesusah apa pun, walau seberapa ujian, walau sesakit apa sekalipun, solat tetap kita jaga. Solat tetap kita solat. Inilah ya, hikmah Allah datangkan ujian bala musibah ni, kerana Allah nak tengok adakah kita ni istiqamah ke tidak dengan amalan kita, ibadah kita, ya, ketaatan kita, ataupun yang keduanya Allah Ta'ala nak tengok kita, adakah kita boleh jaga ke tidak diri kita daripada terjebak dan terjerat dalam perkara yang dilarang oleh Allah. Kerana dalam situasi dan keadaan begini, boleh jadi ya, sesetengah orang bertindak dalam keadaan dia sudah mulai tidak jaga agama dia. Wal'iyazubillah. Ya. Bermula daripada tak jaga ketaatan sembahyang dia. Dia dah mula tinggal satu waktu umpamanya. Mula-mulanya sembahyang juga, tapi sembahyang akhir-akhir waktu. Last sampai satu peringkat tinggal satu sembahyang. Contohnya wal'iyazubillah. Jaga ni. Begitu juga dalam bab meninggalkan maksiat. Bila diuji macam-macam musibah, ya, dah mula dah. Dulu ya, boleh jaga lagi benda yang benda haram ni, tak nak ambil benda haram, tak nak makan benda haram, tak nak buat benda haram, tapi bila ujian ni dia dah mula dah. Dia dah mula dah. Ya, dia dah mula cari jalan-jalan yang tidak diizinkan oleh syarak, oleh agama. Dia dah mula wal'iyazbillah. Jadi kena jaga. Ya. Wasta'inu bis sabri wassalah, mintalah pertolongan dengan Allah ya, dengan sabar, dan kita tunaikan sembahyang. Bak kata Ustaz Hanafiah ke Ustaz apa kata, Allah kan ada, minta dengan Allah. Minta pertolongan Allah, mengadu kepada Allah. Ada satu syekh daripada Lebanon, saya tak nak sebutlah nama syekh ni. Ya, cantik dia punya kata-kata nasihatnya cukup ya, touching lah, orang putih kata touching, sentuh hati. Dia kata apa? Tuan-tuan, ya, tuan-tuan dan puan-puan, cubalah sekali-sekala ya, kita bangun di akhir malam ya, kalau boleh biar kita ada bilik khusus. Kalau tidak bilik pun ada ruang khusus untuk kita duduk bersendirian ya. Kita duduk bersendirian, duduk bersorangan diri Allah ya. Solatlah 2 rakaat, solat taubat ke, solat hajat ke, kita sembahyang ya. Lepas tu kita beristighfar lah ya.
beristighfarlah daripada hati kita yang paling dalam. Ya. Kemudian kita muhasabah diri kita. Kita muhasabah diri kita. Ya, apalah yang telah aku buat selama ini, ya Allah. Ya. Kita tanya diri kita balik. Apa yang telah kita buat sepanjang hidup kita ni? Apa yang dosa kita, apa salah kita? Dosa ni ada dua. Pertama, dosa kita dengan Allah dan Rasul. Ya. Yang kedua, dosa kita sesama anak Adam. Ini yang kita takut. Allah, apalah yang aku buat, ya Allah. Kerana salah satu sebab yang rezeki kita jadi payah ni apa dia, tuan-tuan? Kerana kita tak jaga hubungan kita dengan sesama anak Adam, dan kita tak jaga betul hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Sebab tu rezeki kita payah. Ya? Salah satu punca kenapa rezeki kita sukar, kerana kita tak jaga hubungan kita sesama manusia. Itu salah satu asbab. Ya? Dan kedua, ya, kita tak jaga hubungan kita dengan Allah. Kita sering lupa pada Allah, sedangkan Allah tak pernah lupa pun kepada kita. Allah. Jadi masuk dalam bilik tu seorang-seorang diri kita, ya, duduk, kita istighfar, ya. Kita berdoalah kepada Allah, panggillah Allah, ya Rahman, ya Rahim, ikutlah panggil, ya. Walillahil asmaul husna, walillahil asmail husna, bagi Allah nama yang baik-baik. Ada 99 nama yang baik-baik. Fad'uhu biha, maka kamu serulah kepada Allah, berdoalah kepada Allah, biha ay bil asma, dengan nama-nama tersebut. Saya nak ajar cara berdoa gini. Bila kita berdoa kepada Allah, ya, contoh, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Allah, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, sesungguhnya hamba ini, ya Allah, dalam keadaan susah. Sesungguhnya kami, hamba ini, ya Allah, Engkau lebih mengetahui keadaan aku, ya Allah. Maka kasihanilah aku, ya Allah. Rahmatilah aku, ya Allah. Itu cara dia. Cara kita berdoa dengan menyebut nama-nama Allah. Ya, pertama, sebut nama-nama Allah yang kita nak sebut. Yang kedua, kita nyatakan kekurangan yang ada pada diri kita sesuai dengan nama Allah yang kita panggil. Yang ketiga, baru kita minta dengan Allah. Itu adab yang paling baik. Begitu juga, ya Allah, ya Ghani, ya Mughni, wahai yang maha kaya. Kan kita sekarang ni banyak orang fakir, susah kan. Berdoa, ya Allah, antal Ghani, Engkau lah yang maha kaya. Wa antal Mughni, dan Engkau lah yang maha mengkayakan. Sedangkan aku ini, ya Allah, hamba-Mu yang fakir lagi miskin, ya Allah. Nyatakan kekurangan kita sesuai dengan nama Allah yang kita panggil. Maka, ya Allah, kayakan aku, ya Allah, dengan rezeki yang halal, ya Allah. Luaskanlah, ya Allah, rezeki. Bukakan pintu rezeki kepadaku, ya Allah, dengan seluas-luasnya, ya Allah. Minta kepada Allah dengan air mata, dengan tangisan. InsyaAllah Allah Ta'ala ni maha mendengar. Ya, Allah Ta'ala kasih kepada hamba-Nya. Minta sungguh-sungguh pada Allah. Ya Allah, antal ghani, Engkau maha kaya, ya Allah. Antal mughni, Engkau yang maha mengkayakan, ya Allah. Sedangkan aku ini hamba-Mu yang sangat-sangat fakir, ya Allah. Sangat-sangat miskin, ya Allah. Maka kayakan aku, ya Allah. Rezekikan aku, ya Allah. Bukakan pintu rezekiku seluas-luasnya, ya. Minta sungguh-sungguh dengan Allah. Ini salah satu panduan bila kita bangun malam, tuan-tuan, ayahanda, bunda, berdoalah bersungguh-sungguh kepada Allah dengan jujuran air mata. Rasakan nikmatnya kita berada dalam dakapan Allah. Ya, minta kepada Allah Ta'ala. Masalah kita, keluarga, minta mengadu kepada Allah. Jangan mengadu dalam Facebook. Banyak orang kadang-kadang bercerita, berkongsi masalah dalam Facebook, dalam tu. No. Malulah kita kepada Allah. Minta dengan Allah, mengadu kepada Allah. Mengadu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar. Ya, itulah caranya bila kita berdoa kepada Allah Ta'ala. Sebut nama Allah. Contoh, Antar Razzaq, engkau ya Allah yang maha memberi rezeki. Sedangkan sekarang ini ya Allah dengan PKP ni ya Allah, ya, gajiku dah lah separuh dan sebagainya. Anak-anak aku ramai nak komitmen nak bayar itu sebagainya ya Allah. Maka engkau luaskan rezekiku seluas-luasnya ya Allah. Minta dengan ya Razzaq. Minta dengan Allah. Ya, minta dengan Allah. Baik. Terakhir, untuk menutup tazkirah ataupun bicara pagi muhasabah diri, saya nak bawa satu perkataan Imam Ibn Atta'illah. Ya. Ibn Atta'illah al-Sakandari, kita Hikam Ibn Atta'illah. Dia kata apa? Bersesuaian dengan ayat Quran yang kita setengah syarah ataupun tafsirkan ini. Kata, ya, disebut dalam kitab Hikam Ibn Atta'illah, ya, qala al-musannif qaddasallahu sirrah, la tastaghrib wuqu'al akdar ma dumta fi hadhihi dar. Cantik kata-kata ini. Ini kata Hikam. Ya, Allah Taala beri ilham. Ya. La tastaghrib. Ya, la tastaghrib wuqu'al akdar ma dumta fi hadhihi dar. Jangan kamu pelik, jangan kamu hairan, ya, berlakunya bermacam-macam masalah, berlaku macam-macam bala, berlaku macam-macam musibah selama mana engkau berada, masih dia berada di dalam dunia ini. Jangan pelik. La tastaghrib wuqu'al akdar ma dumta fi hadhihi dar. Ya, jangan kamu hairan, jangan kamu terkejut, jangan kamu rasa pelik, ya, apabila berlakunya berbagai-bagai musibah, bala, ujian sebagainya selama mana engkau berada di dunia ini. Kerana apa? Fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqu wasfiha wa wajibu na'tiha. Kerana sesungguhnya, ya, dunia ini dia tidak akan menzahirkan, dunia ini dia tidak akan melahirkan kecuali apa yang layak dan asli yang menjadi sifatnya. Itulah dunia. Ya, sebab dunia ni kata Ibn Abbas darul bala. Memang dunia ni adalah tempat cubaan dan tempat ujian. Maka beruntunglah mereka yang tetap bersabar, tetap kuat hubungan hati dengan Allah Ta'ala. Maka alangkah ruginya mereka yang bila datang ujian, mereka jauh dengan Allah wal'iyazbillah. Ya, dahlah kena bala, ya, diuji dengan bala yang zahir. Dan bala yang paling besar ialah apabila manusia tidak berhubung dengan Allah. Ingat, ya, bala yang paling besar tak adalah bala paling besar ialah apabila manusia berpaling dari Allah. Ya, kalau setakat COVID-19, musibah banjir, gempa bumi satu dunia pun itu belum bala besar lagi. Tapi bala yang paling besar bagi orang mukmin, ya, bala yang paling besar ialah apabila manusia berpaling dari Allah. Tolong tulis. Ya, bala yang paling besar ialah apabila manusia berpaling daripada Allah. Ya, tapi bila manusia tu tidak berpaling daripada Allah, terus berhubung dengan Allah, datanglah ujian bala macam mana pun, dia tetap berdengan Allah. Bila dia dengan Allah, itulah dia. Ya, tidak adalah bala yang paling besar melainkan apabila, ya, apabila manusia berpaling daripada Allah. Itulah bala yang paling besar. Na'udzubillahi min zalik. Jadi cukup sekadar itu, ya. Mudah-mudahan insya-Allah ada manfaat dan kebaikannya kepada kita bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma altuf bi ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham
Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana afrigh alaina sabra. Ya Allah, tuangkan ke dalam hati-hati kami semua sifat sabar yang sebenar-benarnya, ya Allah, sifat redha yang sebenar-benarnya, ya Allah. Mudah-mudahan dengan sifat sabar dan sifat redha yang kau tuangkan ke dalam hati kami semua, membuatkan hati kami lebih tenang dan lebih tenteram, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, sekali lagi kami mohon, ya Allah, tuangkan ke dalam hati kami semua sifat redha dan sifat sabar, ya Allah. Mudah-mudahan dengan sifat redha dan sabar itu, ya Allah, membuatkan jiwa dan hati perasaan kami lebih tenang, lebih tenteram, ya Allah, dalam menghadapi ujian kehidupan ini, ya Allah, dengan rahmat kasih sayang-Mu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Terima kasih kepada yang menonton. Tolong share dan tolong kita kongsi-kongsikan. Mudah-mudahan orang lain mendapat panduan dan petunjuk, insya-Allah. Barakallahu fikum.